Macam mana ni kita nak pergi ni? Tengok, Ital. Oi. Oh, ni ada ni. Hijau panjat dia. Habis hemo aku yang ni gini ni. Zaman berzaman. Ni kalau tu kita turun, dia tembak dulu. Ho! Ush! Eh, tapi ada lagi team lain lah. Okay, okay, okay. Oh, good morning. Good morning, Nut. You're losing ground. Move it! Ada cover. Oh, dia boleh. Oh, shit. Itu bit ni. Zaman berzaman. Welcome to the stream, man. Bye.